lauk, share, kuman, subscribe untuk bunuh makhluk ni. Welcome to Mac Session. Aham. Kenapa main game ni? Tak ingat ke pesan mak? Ingat. Ah, pergi study. Baik, mak. Ulat. Oh, ulat. Kau kat mana? Mak, saya kat sini. Astaghfirullahalazim. Ulat. Ya, nak pesan apa? Eh, ni tempat beli makanan ke bomba ni? Eh, sini bomba, cik. Ha. Ada apa? Anak saya ni, tersangkut kat tempat tinggi. Tolong. Baiklah, sambil akan pergi segera. Dek, mak suruh turun. Okey. Kenapa, mak? Kenapa kau pergi kat tempat tinggi tu? Bahaya. Alah, saya ingat pesan mak. Mak pesan belajar tinggi-tinggi. Oh,